বুলি বুলি জয়েন। Jap, jap, jap. Ajak Mali dulu. Invite Mali dulu. Boleh, boleh, boleh. Jap nak invite dia. Okay, dah. Aku invite dah Mali yang. Okay. Settle. Okay, jom. Arwan. Mali, mikrofon dah apa okey yang. Okay, 1, 2, 3, Ari. Do la ilaha illallah. Ui, laju si dia. Dam itu. Aduh si dia. Todang boh. Todang boh. Oh, dang go. Oh, oh, kerja dang go. Jangan si dia lagi. Ambil, ambil invite tadi. Masuk tadi, ambil, ambil. Wah. Ambil kereta benda tu. Sivia, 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 rodang bawa nak kejar. Hak kejar, hak kejar nak kena. For share je. Allah wadda. Depor dari, depor dari. Sama rodang lah, kena buat mulat lah kereta. Tak payah buat mulat keluar dah ni. Angang, bagilah setting. Bagilah setting ni. Bagi dah kami akan aku pakai saya ambo aku wi mula wi mula wi mula dah jadi dah jadi dah wi mula dia jangan dekup bermakna menang tu accident accident ya accident kat lori tu je tak ada dah accident kat lain benda ni bila bila oh. Laju sangat maknanya saat ni 101.10 1.10 hari kita nak pitah ke mana? 1.10 ke? Eh, set. Sembang. Nampak sembang, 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 1 point. 1 point, 1 minit, 10 second. 6 detik. Nangseng. Nangseng dia 6 detik. Speed lah. Eh, ada depan je. Nak makan lagi? Okey, boleh. Sekejap. So. Syaru, Syaru, Syaru. Syaru. Main mask sekali, Syaru. Okey. Ui, satu hilang. Wah. Wah, ni ada orang alah aku main. Sekejap, tunggu Syaru seorang lagi. Cikgu, siap dah pergi. Asyik je. Asyik je. Cikgu tengah buat kereta, jaga-jaga. Jaga. Uish. Cibik, cibik. Honda cibik. Wah, Amir dia. Eh, Amir. Cibik. Wah, ame. Bukan mainan tu, bukan mainan tu. Oh, dia juga di depan lo habu. Alam dah tu. Kita dah ambil dah tu.
Gila, tapi whatever you do memang tak boleh lah. Memang tak boleh satu-satu, satu-satu kosong tu. Aku daripada itu, satu-satu nang, satu-satu nang, satu-satu nang. Takkan Haji depan mu? Hah? Haji bukan sesuatu. Ya kah? Pada tinggi satu-satu nang je, kereta ni pergi. Laju dah sesenang tu. Sembang, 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 sembang. Se kosong kan cok masuk ni je aku pula. Mampu. Allah. Dah usah lepas tu kereta kali ni. Sudah rekam. Kejap. Okey. Becek. Arwan. Ambil tau pelanggu. Buat kocok orang. Pahal. Ayo, salah dok sengaja. Aku nyendok aku langgok dinding. Takkan tu lah. Dok ye langgok, ye langgok ngak, ye langgok ngak ambil adi, ye langgok ngak ambil awak-awak adi. Mana ada aku langgok orang? Langgok aku. Musing aku adi. Ya jauh gila. Dekat adi. Kalau dah pergi musim aku. Aku patang mu dulu. Lek ah, tepuk tu. Tepuk tu, salah tu. Tak sengaja, aku dah menangur. Dah betul, tepuk lagi sikit. Tepuk sikit, bucu-bucu. Aku nak dah bukan. Kau nak kedua, kau rasa? Kau nak kedua tak selip? Kau nak kat besar. Kau nak kat band gaga tadi. Kau nak kat band gaga. Kau nak kedua. Situ kan ada orang canggung sikit. Memang lekuk dulu. Itu posisi masalah dia. Tapi dah jumpa hot wallet lagi kalau nak main bukit selain back custom. S2000 wallet tau. RX7. Eh silap.
RX7 orang pakai dia tengok untuk drift. RX7 untuk drift. Syaru dia dah sulam eh. Eh, nyame. Syaru. Duduk. Oh, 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 warna gitu. Warna gitu. Arwan. Angang, si Via tu kago. Oh, liku wah. Oh, langgau tiap pokok. Hal. Amin batu. Tahniah Amin, tahniah Amin. Yang penting bagi kalau. Waktu je penting bagi sini, aku kalau. Kau mau Vita, raci ya. Amin, Amin. Amin, Amin. Amin, Amin. Wah, kau lihat selit lah sini batu kau. Tapi ya, amir caru. Caru, segi. Alah, tekan dah. Caru tu kau kereta lain kau. Pakai bosi lama lah caru. Oh, sedap. Tapi nak, nak sedap lagi pakai ni lah. Pakai, apa ni? Sedia. Oh, jahat ngori aku lah nak tak elah tu. Langgur tu. Jeng tu. Juga terdepan oh. Tak apa kepala. Babah kot sikit. Satu tiga belah. Perlu ke? Perlu, perlu. Hok, hok, sisi kosong tu bukan item dia? Ni sisi kosong tu bukan item dia?
tenía. ¿Ah? Đợi Có là gì à? da có xe có xe có sao Có tôi có gì là bị ngộ là giang có muốn đi quay thì đừng vì da gọi gì đừng cái đi ui quá nhiều gì đâu ai lúc gì gas bên lúc ngô Lê hà mà liệu mồm năng ấy tư Ê Cái bộ nội vực một lệ này Ok bị nhậu ok Masuk chỉ là depan hangat tu depan hangat tu kena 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 Eh, sir. Aku di tukar aku sikit. Kecik. Aduh. Inusuk, inusuk belakang Sylvia. Aduh lah. Starting laju. Nak bombar depan dong. Ush. Aku nak kopi tu mari gembang hari. Mana ni laju? Taksi ke? Bodoh lu. Jatuh hidang, jatuh hidang. Baik, baik, cepat, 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 cepat. Hari, di belakang. Đỡ đang xem Itulah yang berlaku Itulah yang biasanya berlaku Mu mu main tepi ngat hari. Nicely, nicely. Mu main tepi ngat hari. Ya kalau hot tour sepatutnya. Ya, hari aku nampak kau lingkaran luar, dia duduk lingkaran luar. Ya mu duduk tepi lihat ngat hari. Ya mu nampak jalan tu, mu bahak mu bang lalu. Sungguh ah. Ha, mu nampak jalan. Masuk dalam lagi. Maksud dak masuk tepi rapak, rapak kiri lalu. Ha, tapi jangan lagu dinding pula macam aku ni. Kau nak rapak dak orang dia tu lagu dinding. Benarnya hari ni nak potong nak potong 349 tu sebab sakit hati lah tengok 349 tu makan 349 tu beza 1000 sakit hati sakit hati lah tengok dia marah dulu je tengok sakit hati tengok bukan senang aku nak cari 20,000 beza tu selih tobak tu so nak beza sih Buat benda, buat benda. Oh. Oh, berhenti biasa biasa. Oh. Oh. Tangga. Sat tangga. Dah kan dua orang je. Boleh sajalah. Wah, oh, sakit belakang, bos. Tak sikit. Eh, dah ingat ke bawa Mali live, eh? Lah ke? Lah, daripada tadi lah 20 minit tu.
Y pues mula. Y pues mula no. Mali, apa ni, ada orang bul, ada orang tu yang pakai Mazda RX-7 yang main kat remaster boleh 4,000. Mazda RX-7 yang pakai. Oh, bagi yang ambil pakai ni, oh, molek ambil pakai kereta ni, eh. Setting tu penting. Oh, shit, dah ke? Pasti semua, aku semua nak cakap kecek. Alah lah aku gini. Okay, dekat Arwan. Kereta cek enjin bapak. Mari lah aku duduk depan. Kereta cek enjin bapak. Wah, kereta gila lagi tu. Wah, hilang gua. Sebab tu hati dah bayar juga. Tu hati dah bayar dengan orang. Wah, apa hal lah dia kereta situ. Oh, wah, nanggur ke diri. Alamak. Aku trik nak laju. You turn lah. Sekali dengar, you turn tu muak 200 km. Ha? You turn akhir tu, you turn petok tu. Nak naik ram tu. Tak setelik akhir tu. Ha? You turn tu 200 km. Oh, loli tu. Paling biasa boleh buat setengah je. Setujuh. Setujuh selapan lagi. Setujuh selapan lagi. Silap corner tu. Mau ambil besar sikit. Masa ambil sebelum corner tu, mau ambil besar sikit. Ambil atas rider belah kanan. Ha? Oh. Maknanya, tap sikit je lah break. Memang dah setiap break sikit. Okay tu, eh mana ambil ada eh. Ambil nak jok poli ke bayo ke meh. Piti pun dah habis. Piti pun dah habis nak jok. Eh, tu lah. Lambung tu. Syaru. Eh, jangan pakai kereta ni syaru. Jangan. Viper nak naik. Viper jalan straight emang. Lawa drag. Ia menang lah. Laju habis lah ke mana. Ni jumpa ni. Bayo je lah be. Bayo je. Eh, hey, apa pula? Kejar kereta. Aisyah. Jigi sini ya. Macam ambil orang. Oh, dia ambil orang. Dia kata dia ambil orang ni. Dia ambil orang. Bawa balik kerja. Bagilah masa ni. Abang. Eh, saya boleh vlog. Tak apa, mari tiga orang je lah. Eh, tu ada orang. Oh, dua orang. Sini itu. Amir, pusing meh. Aku.
Lagu aku. Okey. Mana saya ingat lelaki satu eh? Siapa langgar dah sih? Hot dah sekali hot ada lambai gila. Angak ni dekat. Lingkup-lingkup. Ikut kali ni, aduh. Shit lah, 3 kali ni ikut. Okay.